disebut dalam satu hadis, orang Islam tidak boleh dikalahkan kalau jumlah mereka 12,000 orang. Man cukup bagi orang Islam 12,000 orang. Kalau 12,000 orang ini bertakwa kepada Allah Ta'ala dengan kemahiran dan kebijaksanaan yang ada pada mereka, dengan ikhlas, mereka diberi kemenangan oleh Allah Ta'ala. Oleh kerana itulah, maka musuh-musuh Islam memerangkapkan kita. Bila dia bawa askor-askor kita latih ke negeri dia, yang pertama sekali dia ajar Arab dengan orang puan. Ini latihan yang diberi oleh Amerika, oleh British, oleh Perancis kepada pegawai-pegawai tentera orang Islam yang melatih di negeri mereka. Latihannya ialah minum arak. Latihannya ialah berzina. Menari, mengerjakan maksiat. Sehingga hari ini, arak di kawasan tentera tak ada cukai, murah. Ini berlaku seluruh negeri orang Islam. Kecuali negeri yang diselamatkan oleh Allah Ta'ala. Iran, Saudi. Iran, Saudi, Pakistan. Kebanyakan negerinya, arak masih bebas. Di kawasan tentera. Bukan saja bebas, murah. Bebas juga. Dan mereka menggalakkan tentera, mengerjakan maksiat. Maka sampai bila orang Islam nak boleh pulih. Oleh kerana itulah, musuh-musuh Islam ni takut sangat kalau Islam ni naik, Islam ni mereka. Orang Islam kalau dia naik, walaupun jumlah dia sikit, dia boleh mencapai kemenangan dengan pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah Allah Taala menceritakan kisah Talut Nabi Daud yang penuh pengajaran kepada kita, Allah Taala berfirman, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ardh. Kalau sekiranya Allah tidak menjadikan manusia itu tolak menolak di antara satu sama lain, nescaya rosaklah bumi. Di antara peraturan yang ditetapkan oleh Allah ialah berlakunya bergaduh, berlakunya perbalahan, berlakunya perlawanan. Ini merupakan peraturan tabii yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Nabi Adam melawan Iblis sampai kiamat tak berhenti perlawanan dalam kehidupan manusia. Iaitulah golongan yang jahat ditolak oleh golongan yang baik. Perlawanan ini akan berlaku. Tiap-tiap kampung ada. Tiap-tiap negeri ada. Tak ada yang bersih. Termasuk Mekah dan Madinah. Perlawanan itu ada. Akan wujud perlawanan ini sehingga hari kiamat. Tak berhenti. Ini merupakan peraturan Allah Ta'ala. Apabila ahli undang-undang antarabangsa yang bermesyuarat di Belanda selepas Perang Dunia yang pertama, yang mengorbankan berjuta-juta manusia, mereka fikir nak buat undang-undang nak mengharamkan peperangan. Peperangan tak ada. Tak ada peperangan dalam dunia. Mereka tak berjumpa jalan. Tak berjumpa jalan, tak semua jalan. Tak boleh nak buat. Peperangan tak ada, tak boleh. Kerana dalam dunia akan tetap ada orang zalim. Akan tetap ada orang jahat. Bila ada orang zalim, orang jahat, maka mesti kena lawan. Nak elak tak boleh. Akhirnya mereka menerima hakikat ini. Cumanya, ukuran baik dan jahat itu, mereka tak ikut Quran. Undang-undang antarabangsa di perang, mereka pakai Quran. Tapi baik dan jahat, mereka tak ikut Quran. Mereka ikut hawa nafsu mereka. Allah Ta'ala telah menetapkan di antara yang jahat dengan yang baik berlawan sehingga hari kiamat. Kalau orang tu dia nak duduk saja je, Syekh Ali bin Daqaq rahimahullah mengatakan, itu setan bisu. As-sakitu 'anil haq syaitanun akhras. Orang yang diam dalam perkara yang hak, itu syaitan bisu, kata Syekh Ali Daqaq. Kita hidup dalam dunia, tak boleh diam. Kerana Allah Ta'ala, Nabi sebut, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدَعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Dan hendaklah ada di kalangan kamu
di kalangan orang yang beriman itu satu golongan. Yang kerja mereka ialah tiga perkara. Yad'una ilal khair, yang berdakwah kepada perkara yang baik. Wa ya'muruna bil ma'ruf, menyuguh kepada perkara yang baik. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mencegah kemungkaran. Wa ulaika humul muflihun, mereka itulah yang mendapat kemenangan dan kejayaan dunia dan akhirat. Kalau ada orang suji nak berdakwah, kerja berdakwah, berdakwah. Dakwah sana, dakwah sini, dakwah sana, dakwah sini. Amar makruh nahi munkar tak ada. Maka tak cukup. Tak bahagia umat itu. Kalau dalam umat itu hanya ada orang berdakwah saja, tak ada orang yang amar makruh nahi munkar, menyuruh berbaik dan mencegah kemungkaran. Umat